Hai, salam sejahtera dan selamat datang ke Dapur Shaila. Hai, salam sejahtera dan selamat kembali ke video hidroponik Shaila. Selepas mendapat pengalaman membuat hidroponik menggunakan botol, Shaila cuba pula cara lain menggunakan bekas ni. Bekas ni kita boleh beli online dan ready made, tapi kalau kita buat sendiri di rumah, memang jimat duit. Barang-barang yang kita perlukan untuk membuat projek ni, styrofoam. Styrofoam ni kita boleh dapatkan di mana-mana kedai buku. Harganya lebih kurang RM5 hingga RM6 je. Sponge kita boleh dapatkan di kedai buku, harganya lebih kurang RM3. Bekas ni kita boleh dapat di mana-mana kedai plastik. So dia punya ukurannya Shaila pilih 18 darab 15 inci dan ketinggiannya 5 hingga 6 inci. Harganya lebih kurang RM7 hingga RM8. Net cup kita boleh dapatkan di mana-mana nursery ataupun di Lazada dengan harga 50 sen satu. Untuk ni Shaila guna 8 net cup. Kalau tak ada net cup macam ni, kita boleh gantikan dengan cup minuman styrofoam ataupun plastik. Bajet AB 500 ml. Kaedah ni sesuai untuk tanaman seperti salad, sawi, bayam atau kangkung. Untuk potong styrofoam, Shaila dah sediakan dawai macam ni. Simple je. Sponge, Shaila dah siap buat dia punya ukuran dan dah potong ya. Okey. Dah tengok bahan-bahannya, sekarang kita tengok cara nak buat. Step pertama, Shaila nak potong styrofoam ni. Okey, styrofoam ni besar. Jadi, kita boleh jadikan dia 3 bahagian. Kiri kanan kita lebihkan 1 inci, atas bawah ni dah ngam lah, tak payah. Shaila gunakan kayu dan pisau macam ni untuk potong ya. Tarik je terus. Lembut je, so tak payah nak tekan sangat lah. Okay, senang je. Yang atas tadi pun ada banyak lebih, jadi Shaila nak potong lah, jadikan dia 1 inci. Okay, styrofoam dah siap potong. Sekarang sebelum tanda net cup tu, Shaila nak tanda bekas ni dulu. Tanda sikit dah cukup. Sikit macam ni dah cukup. Okey, sekarang Shaila nak explain kenapa Shaila tanda ni. Okey ya, kawan-kawan tengok ya. Tujuannya nak jarakkan net cup ni. Supaya kita tahu dekat mana nak letak cup ni. Kalau tak tanda tadi, mana tahu kita letak dekat sini? Senanglah. Bila dah tanda, kita tahu kat mana nak letak. Inilah susunan net cup dia ya. Kita tanda sikit je. Cukup tanda macam ni. Nampak sikit je cukup. Alright, sekarang dah siap tanda. Kita remove yang ni. Sebab kita sediakan untuk buat lubang dia. Okey, untuk buat lubang tu, Shaila dah sediakan dawai macam ni ya. Okey, untuk panaskan dawai ni, kita boleh pakai lighter ataupun gas stove macam ni. But since Shaila buat dapur Shaila kan, Shaila guna gas stove je lah, senang sikit. Panaskan sikit je cukup macam ni. Okey, bila dawai dah panas, letak ngam-ngam dekat dia punya lubang dan lepaskan dawai bila dah potong. Jadi dia akan jadi macam ni lah, dia punya keratan tu. Dawai ni kita panaskan dalam 7 saat je. Shaila tunjuk balik ya. Lepas.
Okey, lagi satu tips Shaila nak bagi. Sebelum kita buat lubang ni, bila panaskan dawai tu kita tak pastikan first time kita buat lubang ni, kita test dekat styrofoam yang kita tak guna dulu. Pastikan lubang tu ngam-ngam untuk diletak net cup tu. Okey, bahagian tepi ni Shaila potong je sikit untuk bagi cantik je. Bukannya apa. Okey, sekarang Shaila nak masukkan cup dia. Okey. Macam inilah dia punya result nanti ya. Kat depan macam ni. Okey, sistem semua dah siap. Sekarang kita boleh masukkan benih. Okey, sebelum semai, kita tuang air dulu, lepas tu campur dengan baja AB. Ini air pipe biasa je Shaila masukkan. Boleh campur dengan baja AB ya. Okey, kita dah boleh nampak air tu betul-betul dekat paras bawah ya, dekat net cup tu. Shaila akan tuang 50 ml baja A dan B dulu. Lepas tu kita akan cek bacaan dia. Jadi Shaila masukkan 2 cap lah, 50 ml. Kacau dulu ya, sebelum kita buat ukuran dia. Okay, Shaila nak cek bacaan dia dulu ya. Okay, dia ada lebih kurang 370 ppm. Shaila nak tambah lagi sikit. Sekarang kita cek bacaan dia. 535. Okay, dah cukup dah. Okay, sekarang kita boleh masukkan benih dia. Untuk proses yang lebih senang ya, Shaila dah semai biji benihnya dalam bekas macam ni. Yang ni adalah bayam, yang ni sawi putih. Shaila semai yang ni 7 hari bulan. Dah hari ke-5 lah sekarang. Okey, sekarang kita masukkan ke dalam net cup ya. Shaila nak masukkan sawi putih ya. Setiap minggu kita akan tambah bajanya sebanyak 300 ppm. Di video yang akan datang, Shaila akan share cara nak menyemai biji benih menggunakan sponge. Jangan lupa subscribe dan tekan butang loceng untuk mendapat video terbaru. Dan juga like, komen dan share.